Terima kasih. So, dah terlampau kenyang. Eh, banyak dah makan tadi. Nasi. Lepas tu ikan tu panggil apa? Miampang. Miampla. Miampla. Lepas tu daging bakar. Nasi. Lepas tu ais krim mangga tu lagi. So, it's too much. So, sekarang kita nak balik. Korang kalau datang Kelantan bolehlah pergi dekat situ. Waze Siam. Siam 2. Nanti dia akan keluar. Okay, so bateri pun dah nak habis. Kita terpaksa end sekarang. Bye-bye.